Assalamualaikum, bersama saya lagi Hafiz Nasir. Hari ini saya ada satu special delivery kereta Mercedes CLA 45. Kereta ni yang membelinya adalah Syami Safari. Dia player bola sepak Malaysia dan dia bermain untuk Selangor. So Syami Safari ni dia dah rancang hampir ke 6 ke 8 bulan untuk membeli kereta ni dengan saya. So akhirnya dia decide untuk akhir tahun ni, Disember. Bersamaan hari ini 10 hari bulan Disember, dia baru dapat kereta dengan saya. Tapi saya shoot video dulu untuk dia, sebab dia ni beli kereta ni untuk special untuk wife dia lah, sempena perkahwinan dia bulan lepas. So dia akan bersanding pada Ahad ni. So kita akan nantikan bila dia akan berkahwin nantilah, untuk empat lelaki di KL lah. So kita boleh tengok kereta Mercedes-Benz CLA 45 yang dibeli dengan saya. Mercedes-Benz ni senang cerita, dia dah deal saya memang lama. So masa dia deal tu, sebelum tu dia pernah sekali beli dengan saya tahun lepas juga, Toyota Velfire Golden Ice tu tahun 2014. So sekarang dia repeat lagi beli dengan saya, tapi dia beli Mercedes pula. So hasil pencapaian dia dalam orang cakap pasukan bola sepak Malaysia dan dia main untuk Selangor. So akhirnya dia dapat juga memiliki kereta idaman dia, dan sempena dia nak menghadiahkan jugalah, kira dia menghadiahkan juga kereta ni untuk wife dia lah, sempena perkahwinan dia dengan wife dia. So kita boleh tengok di depan dia. Plate ni pula, ini birthday, tarikh birthday dia. So dia dapat nombor plate ni daripada orang cakap dia main Olimpik itu hari. So dia dapat nombor plate free daripada apa orang cakap, daripada Sukan Malaysia lah, lebih kurang macam tu. So kita boleh tengok Mercedes CLA 45 ni. Mercedes CLA 45 ni dia ada pelbagai spek juga. Yang dia beli spek dengan saya ni spek yang kedua, kira high spek juga, sebab kereta ni ada panoramic roof. Lepas tu dia ada full leather seat, ada memory seat. So nanti saya akan tunjuk review-review interior dan spek-spek yang berkenaan kereta ni. So korang boleh tengok daripada sini. CLA 45 ni dia adalah 4MATIC punya sistem. 4MATIC ni bermaksud dia 4-wheel drive. Dia lebih melebihkan cengkaman kereta ni bila kita cornering. Lepas tu kereta ni pula horsepower dia lebih kurang 360 horsepower. Kereta ni kalau kita bawa kereta ni, dia akan berbezalah dia punya sport mode. Dia ada yang mode biasa dan sport mode. So kalau korang bawa sport mode, dia akan bunyikan sedikit letupan dekat exhaust dia. So bila kita bawa, orang cakap bunyi letup tu buatkan kita steam dengan kereta ni. So kereta ni pun harga dia agak mahal juga. So korang boleh tengok di belakang dia. Kalau korang tengok lampu belakang dia, lampu kereta ni di belakang dia, lampu dia lebih kurang orang cakap daun pisang. So memang cantik, sebab ni version baru. So korang boleh tengok di belakang ni, memang bentuk dia, memang sekarang ni features untuk Mercedes yang model baru ni lebih eksklusif. So siapa-siapa yang nak membeli kereta yang model CLA ke C200 ke, dia cakap model yang baru ni lebih-lebih eksklusif daripada model Mercedes WO3 punya model. Sebab ini WO4 dan WO5, so model dia lebih, orang cakap, lebih berkembang teknologi dia. Ni daripada husband tak awak nah. Tak awak. So sebenarnya husband awak beli kereta CLA 45 dengan saya. Dia nak buat surprise untuk awak juga, sebenarnya berkahwin dengan awak dan sebagai apa, credibility dia dalam orang cakap dan apa, bola sepak lah. So ini hadiah untuk korang punya perkahwinan lah. So syukur alhamdulillah saya ceritakan lah dia ada. Betul. Sebab tu dia late kan, saya tak ya. So inilah yang saya dapat
buat untuk awak dengan dia. Saya cuba siapkan yang terbaik. Cuba pasang headband untuk korang punya ni untuk nampak nice lagi lah. So, okay. So, boleh cek kereta dulu. Cek kereta dulu. Okay. Set, eh? Set. Okay, thank you so much. Yeah. Baik. Okay, boleh cek kereta. Boleh start kereta. Nanti bawa kita buka. Kalau boleh hari esok ke, bawa buka malam ke nak buka-buka. Dia memang ada pan roof ni. Kalau nak tutup, dia boleh tutup. Untuk meletup. Okey, nasib baik. Okey. So untuk tutup dia saya tintakkan sekali sebab nampak selesa sikit sebab dia ada panoramik. So untuk bawa kereta ni very simple sebab dia ada dua memory seat kiri dan kanan. So dia ada electric seat yang macam saya cakap dengan awak, kalau awak tengok dia leather seat, memang original leather seat lah. So dia macam bucket seat, cuma kekurangan bucket seat saja. So pedal shift macam biasa. So nak tukar sport mode semua, yang untuk manual ke untuk comfort ke, semua dekat sini saja. Tekan button sini. Tapi pembawakan dia memang steam gila Syami. Dia tadi pun Long, kau bawa macam mana kereta okey? Side sikit muka orang ni, kena nampak sikit orang. Laju eh. Okey, so electric seat ni macam biasa, kalau awak nak set tekan M tekan 1, tekan M tekan 2. Tengoklah wife nak bawa ke, siapa yang bawa nanti ke, boleh set lah kiri dan kanan pun. Tengok bila dalam keadaan nak bawa laju, macam mana awak nak set pun boleh set, just tekan kat tepi ni lah. So radio macam biasa, awak boleh tukar kat sini. Tapi awak nak buat radio awak tu nanti kan, so awak buat terus nanti. Sekarang ni dia sampai 90 frekuensi. Untuk bluetooth semua very simple Syami. Awak pergi kat ujung ni, tak pun awak tekan tengah ni, awak nampak audio phone semua boleh pergi. Radio ke apa, tapi audio ni kalau awak nak pergi, ni nampak bluetooth audio. Awak boleh pergi bluetooth lah eh. Kalau nak bluetooth nanti awak godek lah, macam biasalah. So macam biasa untuk aircon semua ada sini. Temperature adalah kat sini, temperature ni ada kat sini. So untuk kuatkan aircon ni pun dah sejuk dah kan. Kalau nak kuatkan lagi, boleh kuatkan lagi. Memang sangat-sangat sejuk. Kereta dia memang steam gila bro. So CLA45 ni horsepower macam biasa saya cakap, 360 horsepower. Memang laju, bawa pun memang meletup-letup. Confirm. CLA45 memang dia punya setting dia, memang orang cakap sport mode dia memang steam gila. Bila awak bawa untuk contoh tengok ini adalah comfort. Bila awak tekan comfort, ini biasa je. Ini comfort lah. Kalau sport, ini sport mode. Ini manual. Manual untuk pedal shift lah. Macam biasa. Kalau yang sport tu tak payah pakai pedal shift lah. Okay, boleh juga. Tengok pada awak saja. So buka lampu macam biasa ni, tekan-tekan tepi pun dah boleh buka So settle lah part tu. Thank you so much. So aku dah cuba buat special punya ni sebabkan dia pilih pun tempat memang orang cakap dia tak nak bagi orang nampak sebenarnya. Betul kan? Aku tahu pun dia. Dah kenal dia punya perangai. Itulah husband awak kalau awak nak tahu Nabila, dia akan pilih orang tak akan tahu pasal dia. Itu punya dia. Ini pun saya minta kebenaran dia untuk buat video untuk korang. Untuk korang buat saling mengingatilah sebab orang kahwin kan. Tapi apa-apa pun tahniah wedding korang Okey, ni kunci untuk owner Ni owner. Okey Syami, thank you so much sebab dah ambil kereta dengan Hafiz. Daripada kereta pertama awak, Toyota Velfire sampai ke CLA45 Mercedes ni lah. So, pendapat awak, kenapa awak beli repeat dengan saya? Dan terima kasih sangat sebab support saya. Sebab saya pun terhutang budi dengan awak. Terima kasih sebab percaya kerja saya. So, syukur Alhamdulillah semua pun dah settle. Saya pun dah cuba buat special punya delivery untuk dia dengan wife dia sebab sepena perkahwinan dia lah. So, thank you so much. So, Syami, macam mana pandangan pada kereta dan kereta pertama awak semua saya deliver? Sebab dulu tak sempat buat video. Bila dah kahwin ni sempat lah. Assalamualaikum. Rasanya kereta yang saya beli daripada Bro Hafiz ni sangat berpuas hati lah. Kalau nak ikutkan kereta pertama pun, kita pun tengok, tak tengok pun. Deal pun mula, lepas tu datang tengok. Next week terus sign. Then yang kereta ni lah, tak tengok langsung. So memang percaya 100%. Lah. Percaya 100% dekat Bro Hafiz. So apa yang saya buat semua, macam awak yang minta semua, semua dah mematuhi apa yang awak patut dapatkan. So, semua cukup puas hati lah. Puas hati thank you so much. So ada kawan-kawan nak apa-apa beli kereta boleh promote Apa-apa kawan-kawan boleh. Contact Bro Hafiz. Thank you so much. Kereta terbaik. Okay, untuk wife, terkejut tak hari ni? Okay, terkejut sangat. Dia tak percaya juga kan. Sebab dia masuk dalam, dia main-mainkan tadi kan. Saya yang rancang dia tu. Kalau dia tak masuk dalam, kantoi lah tadi. Kantoi lah. So, semua dah. Thank you untuk si Ashraf juga sebab dia dah buat video. Daripada video saya pun banyak dia jadi viral kat YouTube. So, thank you so much. Untuk Alung pun, thank you, Long. Sebab tolong. Thank you, Long. Semua dah settle. Thank you.